Assalamualaikum dan salam sejahtera semua kepada kawan yang saya kasih sekalian. Alright, hari ini saya nak share dengan anda bagaimana kita nak top up ataupun reload kita punya wallet dalam kita punya MyWow app. Sebab ada ramai yang tanya saya, hari ini saya nak share kepada anda sekilas pantas. Alright, so first kali awak login dekat MyWow app awak. Okay, MyWow app, boleh tekan bahagian wallet sini. So seperti anda boleh lihat, wallet saya ada RM3.99 tinggal. Jadi hari ni saya nak top up wallet saya supaya untuk tujuan saya top up semua saya boleh gunalah. Jadi sebelum kita top up kepada SIM card MyWow kita, kita kena reload e-wallet kita dulu. E-wallet kita dalam MyWow app ni dipanggil wallet. Alright, so kita pergi dekat bahagian wallet ni kat bawah. So tekan top up wallet. Okay, so ulangi top up wallet, bawa action tu, tekan yang IP88 ni. Kemudian tekan berapa ringgit yang anda nak top up. Contohnya saya nak top up sekarang RM140 contoh. Kalau RM140 dia akan charge RM1.50 lah. Okey, dia akan charge RM1.50. So apa yang kita nampak sini ada tebutan next, anda tekan dia terus. So pilih pilih method online banking. So dia ada dua cara, kita tengok. Ada credit card dengan online banking. So jangan pilih credit card, pilih online banking. Pilih online banking, kemudian tekan next. So ingatlah, dia akan charge RM1.50 untuk processing fee lah. So alang-alang kalau untuk sebulan tu nak top up contohnya 60 ke 80 ke, nak lamsam, baik top up e-wallet ni terus dengan jumlah yang banyak supaya tak payahlah berapa kali nak kita nak reload wallet ni kena RM1.50 boleh faham eh. So lepas tu tekan proceed to IP. Okay, alright. So ini biarkan payment option tu FPX, biarkan. Okay, biarkan FPX. Okay, lepas tu pilih bank anda awak nak guna online banking. So macam saya pakai Maybank to you saya. Kemudian tekan proceed. Kalau anda CIMB Click, anda pilih lah CIMB Click eh. Kalau bank-bank online banking lain, HSB ke apa sebagainya, apa yang ada list tu anda boleh pilih. Alright, so yang ni saya akan isi saya punya username sekejap. Ok, lepas anda dah isi username dan password online banking anda, tak kira CIMB dan sebagainya, dia akan keluar paparan lebih kurang macam ni lah. So anda tekan continue. Alright, dan tekan request TSC. So nanti bank akan hantar anda 6 digit TSC point pin lah. Siapa yang buat online banking biasa dah tahu ni lah, online banking dia perlu ada security untuk TSC. Ok, sekarang saya sedang tunggu. Okay, saya dapat TSC. TSC saya 697804. Dapat. Okay, lepas tu tekan. TSC tu dia dapat ada SMS eh. Okay, dah settle. Bila okay ni, nanti dia akan tunjuk baki yang berada kat bank account anda tu. Anda jangan tekan back, butang back dan sebagainya tau. Anda terus tekan continue button session, proceed. Okey, kalau macam ni pun jangan tekan back, nanti dia macam terganggu atau tercancel. Tekan return FPX, follow dia punya step by step. Tu successful. Tu tekan close. Follow je, proceed je. Jangan tekan back button handphone anda pun jangan. Just follow, tekan macam tu. Okey, tekan close. Tekan close baru tekan back. Okey. Okay, lepas tapi mula-mula tekan-tekan yang tu, sekarang dia dah masuk dah. So lepas tekan close tak boleh, baru back. Okay, so dah settle, dah top up di wallet dah. So saya harap video ni banyak bantu, share pada network anda, share pada orang-orang yang baru join. So apa-apa persoalan boleh singgah ke Facebook saya dan berkawan dengan saya, follow update saya, subscribe channel ni dan don't forget to hit the bell button untuk dapat notifikasi video-video yang akan datang, video-video manfaat, motivasi bisnes dan sebagainya. Dan I see you guys in next video. Assalamualaikum. Ada lagi satu lagi satu lagi itu. Bila dah top up, dah berjaya reload wallet, nanti dia akan hantar receipt dekat email anda berbentuk macam ni. Okey, sama jumlah dia tadi RM141.50. So anda nak rujuk apa boleh tengok email lah. Okey. Alright, take care.